Sekarang jom kita hidang. Saya panggil bakwan, ada orang panggil cucur, ada orang panggil cekodok. Semua boleh, sama je. Okey. Assalamualaikum dan hai kawan-kawan. Jumpa lagi dalam channel YouTube Afifah Daily Vlog. Okey kawan-kawan. Apa khabar kawan-kawan semua? Saya harap kawan-kawan semua sihat dan bahagia selalu. Okey. Sekarang dah nak masuk waktu tengah hari. Saya hari ni nak buat masakan ringkas je, nak share dengan kawan-kawan. Hari ni saya nak buat cadangannya nak buat bakwan jagung. Bakwan jagung ataupun cucur jagung, cucur sayur tapi letak jagung. Lepas tu tadi permintaan Pak Suami, saya bagi tahu dengan Pak Suami. Hari ni nak buat bakwan jagung, ada nak buat tambahan apa-apa ke? Lepas tu dia minta suruh buat mi goreng. Mi goreng, lepas tu dia nak makan dengan kuah pecal. Ala-ala macam mi caluk. Mi caluk orang Aceh lah. Jom kita saksikan macam mana saya buat. Ni saya nak potong-potong dulu kobis. Ni dululah. Nak settlekan jagung ni. Ada 3 biji lagi jagung ni. Saya nak frozen kan. Sekejap lagi nak peel semuanya, nak frozen kan. Sekarang kita buka ni dulu. Sebiji ni RM1.50. Saya nak bagi dia rasa sebiji-sebiji tu. Seketul-seketul. Macam yang saya pernah buat sweet corn tu. Mulakan dia ni. Korek dulu. Okey, carrot. Ni kobis untuk mi nanti. Sekali potong ni. Ni saya potong banyak-banyak, simpan dalam peti ais. Tahan seminggu. Tak payah potong-potong lagi. Kalau biarkan tak potong, kobis ni dia layu. Dia macam busuk. Pengalaman saya masa jual burger dululah. Sekarang kita buat bakwannya dulu. Cucur jagung dulu. Saya buat potong-potong aja. Bawang putih, masuk macam biasa, daun bawang, daun sup. Ini daun sup. Okey, lada putih sedikit. Telur sebiji cukup, biar lembut.
Okay, saya masukkan udang ni, udang geragau ni. Garam. Nanti boleh rasa balik. Nak cakap. Saya letak sedikit ni margarin. Sedikit baking powder, sikit je. Buat syarat je. Kadang-kadang saya tak taruh pun. Okey. Kacau-kacau sekejap. Tepung secukupnya korang. Ini resepi main agak-agak je. Tak ada sukatan. Dan dia rasa masin dia cukup. Nak pedas, kalau nak pedas potong cili. Potong cili. Saya tak payah sebab nak makan dengan mi kan. Dalam mi tu dah letak cili api kampung, bulat-bulat. Okey. Kita kacau sampai sebati. Lagi elok pakai tangan Malas pula hari ni nak kacau dengan tangan. Tengok macam dah sikit je lebih tepung tu dah okey. Jangan banyak sangat tepung lah. Letak air sikit. Tu saya nak tambah tepung sikit. Okey. Rasa kalau ada udang hidup, potong-potong letak udang hidup dalam ni. Buang kulit dia, masukkan. Oh, lagi mantap korang. Bismillah. Kurang masin. Kurang masin, tambah garam. Kurang duit, macam mana? Ni sebenarnya saya nak goreng mi dulu. Yang ni saya dah siap-siap bancuh. Kita letak tepi dulu. Bagi dia rest. Tepungnya tu bagi rehat. Dia lagi lembut nanti. Okey. Buat mi goreng simple je korang. Minyak dah panas tu. Minyak tak payah over-over sangat. So, apa Pak Suami? Masuk bawang putih. Alah, patutnya tunggu bawang putih tu kuning sikit. Dia tak boleh masak kalau ada Pak Suami sebelah. Nak betulkan ni, kita orang punya ni tripod ni. Macam ni kawan-kawan saya guna tripod. Nak masuk besi tripod buat sendiri, homemade. Okey. Tumis dulu sampai bawangnya sedikit layu. Iklan sekejap. Sambil-sambil tu bolehlah kita terus goreng bakwan kita tadi. Ni minyak dah panas. Terpulang, nak besar-besar, nak kecil-kecil. Saya panggil bakwan, ada orang panggil cucur, ada orang panggil cekodok. Semua boleh, sama je. Kita serumpun. Okey, sambil-sambil masak mi, kita goreng bakwan. Aduh. Pak Suami. Iklan sekejap korang Hai, masuklah buk besi dekat dalam sana. Apa ada dalam ni? Okay. Kawan nak naikkan sikit. Ada benda dalam tu? Apa benda? Ada besi sekarang. Oh, orang tak ingat lah tu. Orang dah masukkan. Ada besi dalam. Okay, masuk je tomato ni.
Masuk lada putih. Masuk sos tiram sikit. Nak habis pun dah sos tiram ni. Nak habis, jangan risau. Kita tambah air. Habiskan ni. Tak kicap. Kicap lemak manis. Patutnya tomato ni sedikit hancur. Nak cepat dah, kelang kabut dah. Pak suami dah balik ni. Saya guna mie spaghetti macam biasalah. Senang nak simpan, tak expired dia. Baik dia lama. Masuk garam, siap-siap. Supaya nanti kita boleh rasa balik. Masuk ni. Ada kobis. Ada cili api, bom. Daun sop, daun bawang. Masuk je. Pak suami nak kering-kering, dia tak nak kuah. Sebab nanti nak makan dengan kuah pecal tu. Bakwan angkat sudah. Tak kisah korang nak buat leper-leper ke, nak buat bulat-bulat ke. Ikut selera. Oh, wangi bau. Bau udang kering, udang geragau. Tambah kicap pekat sikit. Bagi dia gelap. Dah, macam tu je. Oh, hari ni panas. Suhu saya tengok tadi 37. Pak suami, kita boleh makan ke? Nak makan ke? Main dulu. Oh, sedap ni. Juga. Kalau ada juga korang, makna pelik. Sekarang saya nak bancuh kuah pecal ni. Bumbu pecal ni. Ni saya buat berapa hari bulan lah tu? Bulan 3, ujung bulan 3. Saya bekukan. Tapi dia tak keras korang. Tak macam batu. Dia ada lembut-lembut dia. Bukan sebab peti ais tu rosak. Mungkin pecal macam tu kot. Hati-hati stapler ni. Nah, saya nak makan dengan kuah ni. Tak ada kuah kacang. Sama je lah. Bau. Bau harum daun limau. Dengan saya nak makan. Bagi semut ni, tengok. Tak air panas. Okey, biar dia rendam sekejap. Biar dulu, sekejap lagi dia kembang lagi ni. Okey, korang, ni goreng siap. Bakwan jagung pun siap. Sekarang jom kita hidang. Okey. Cepat.
potong-potong. Udah macam mie goreng mama pun ada korang. Sedap mie-nya. Saya dah rasa tadi. Simple, sedap. Lepas tu jagungnya ni pun masak dalam dia. Walaupun kita pakai jagung mentah kan, terasa sebiji-sebiji. Dah siap solat? Nak kan makan macam ni kan? Banyak? Ni sedap dia. Letak kuah pecal tu. Mana kuah pecah ni? Kat sana, kat bawah tudung. Nak ambil kan ke? Lupa ambil tadi. Aduh, Kalau mi caluk dia dekat mana letaknya? atas dia. Atas mi Bukan dekat bakwan? Tak apalah. Uish. Sedap ni korang. Tak tahulah apa nama resepi ni. Janji sedap. Okey, jom kita makan. Siap. Wow. Spesial. Okey. Jom kita makan. Okey, makan kawan. Oh, sauna kawan. Tak ada lampu, macam mana? Oh, ada keropok Pak suami teringin jadi orang Arab. Makan atas saprah. Okey, makan kawan. Tak nak. Okey, jemput makan kawan-kawan. Makan bakwannya. Cucu jagung. Rasa macam sembuk pun ada. Sedap kawan. Okey. Selamat mencuba. Kita jumpa lagi di lain video. Jumpa makan kawan. Jemput makan korang. Okay, bye.